Cik, Wan. Wan pandang mata saya, nampak tak? Mata. Ha. Nampak tak mata saya? Nampak? Nampak. Biji mata? Nampak-nampak pun tak salah. Matang pun kabur saja. Kabur saja? Ha, nampak orang-orang ni semua nampak. Tapi kabur saja. Kabur je. Nampak muka dekat-dekat baru nampak muka. Okey, Wan tengok muka anak. Muka anak. Nampak tak muka anak? Itu ada apa? Nampak orang je. Macam tu nampak orang je. Tu nampak. Menantu kan nak? Itu pun nampak duduk. Menantu. Nampak tak muka menantu tu? Mata nampak. Habis nampak berkabur ke? Nampak berkabur saja. Macam gelap aja. Orang itu hitam. Orang dia pun hitam. Dekat. Warna apa baju ni? Warna apa baju ni? Baju merah. Nampak. Semua kabus je lah. Nenek umur berapa? Umur. Umur 82. Ini tahun ni 82. Ini bulan 1 ni. Bulan 2 dah. Alhamdulillah. Hari lem tutup. Bulan 5. Ingatan buat. Hari lahir nenek. Alhamdulillah. Okey, nak merawat ya. Cuba ya. Masa saya tekan ni, dia mesti dapat flash. Nenek, pejam mata. Pejam mata. Macam tidur. Okey, bismillah. Nenek nampak apa? Manik-manik. Manik. Banyak tak nenek? Banyak. Banyak. Manik-manik. Warna apa? Warna-warna macam ada bunga-bunga. Bunga-bunga. Warna apa yang keluar? Warna apa nenek? Tak ada warna. Tak tahu budak cakap kan. Banyak ya? Saraf tahu. Banyak. Ada macam kembang-kembang bunga-bunga. Betul. Sarah mak akak tak rosak ? Sarah baik. Sarah baik. Yang nampak tu kanan ke kiri? Kiri. Alhamdulillah. Saraf kanan dah tak boleh buat apa lah. Sebab hospital dah tukar kantar kan. Dah rosak kan buat apa. Yang kiri ni betul nampak tu. Maksud saraf masih baik. Cuma kita nak test retina je nanti. Kalau retina tu baik, okey. Tapi retina mak ni saya tengok dekat tepi, dekat terek. Dekat tengah ada selaput. Harap selaput yang kat tengah tu nipis. Wan, buka mata Wan. Buka mata. Buka. Okey. Macam mana, terang tak mata? Mata terang tak? Nampak. Nampak tak? Nampak ada sikit-sikit. Asap ada lagi asap. Ada lagi tak asap tu? Kabus ada lagi. Kabus. Ada tak? Tapi nampak ni baju biru. Itu baju merah, peluh hitam. Alhamdulillah. Ini orang ni pun. Nampak tak? Nampak ni? Mak, nampak apa? Nampak. Tengang tak? Daripada tadi dengan sekarang. Tadi tengok kabus. Ni kabus teruk. Ada perubahan? Yelah. Okey sikit tak daripada tadi? Daripada mula-mula tadi dengan sekarang, okey tak? Terang lagi sikit. Baru sekali. Akak tanya ada terang tak? Mak tengok terang tak? Terang tak tengok Azbul? Terang. Ya dia boleh dah. Terang sikit je. Terang sikit. Alhamdulillah. Baru lagi belum hilang lagi. Tanya ada nampak kabur tak? Nampak tak kabus? Kabus lagi tak? Kabur tak? Nampak kabur? Nampak juga berlebu lagi tu. Kabus tu kurang tak? Berlebu tu kurang ke tak kurang? Berlebu tu kurang ke tak? Ada kurang sikit je. Kuranglah. Dia berapa kali. Dia ada lagi. Dia perlu 4 lembirang. Kabus tu kurang. Sebenarnya saraf mata mak akak tak rosak. Saraf mata ni bagus. Dari preview saya, mata tu cantik, bersinar. Nombor 2 nya bila saya test, nampak bunga-bunga tu kan. Saraf tu baik. Cuma yang jadi tak nampak tu sebab ada katarak dah tebal. Tapi mata tu Farid ni. Tapi mata ni dah Wan dah ada katarak tebal. Lepas tu dekat tengah biji mata tu dah ada selaput. Akak spray dulu. Yang nanti spray, saya bagi spray mata. Spray dulu. Spray tu bukanlah 1-2 hari dia baik. Tak. Berbulan-bulan juga. Sebab dia dah tebal.
pesen-pesen yang sebelum ni kata insya-Allah memang ada kesan.